Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Mazrona Kalinggalan dalam Berita Pagi Sabah edisi Rabu 1 Julai 2020. Banjir di negeri ini beransur pulih dengan satu saja lagi pusat pemindahan sementara PPS dibuka setakat pukul 8 malam tadi. Menurut kenyataan Sekretariat Jawatan Kuasa Bencana Negeri, pusat berkenaan ialah PPS Dewan Masyarakat Tun Said, Kota Belud yang menempatkan 30 orang daripada 8 keluarga. Sementara itu, 8 PPS di Tenom yang menempatkan 230 orang daripada 72 keluarga telah pun ditutup pada pukul 5 petang semalam. Sebanyak 11 daerah melibatkan 152 kampung di Sabah terjejas akibat hujan lebat pada Sabtu lalu. Penduduk di kampung Ponon Tomon Tenom merayu kepada pihak berwajib agar membina laluan parit berikutan kampung berkenaan sering digenangi air banjir setiap kali hujan lebat. Ketika ditemui pemberita RTM di kampung berkenaan, penduduk kampung memberitahu disebabkan tiadanya laluan parit menyebabkan air banjir ini mudah bertakung sehingga membawa kepada wabak demam denggi. Sebanyak 6 kes dikesan di kampung ini melibatkan kanak-kanak berumur lingkungan 10 hingga 14 tahun kini ditahan di Ward Hospital Tenom. Ini meminta kerjasamalah dengan pihak yang berkuasa iaitu Jabatan Kerjaan Negeri oleh kerana di bawah rumah berisan di sini ini adalah ada air yang bertakung lah. Sekarang air semua bertakung di kawasan belakang rumah ini sekarang. Kami takut pasal apa di kampung ini pun sudah kena jun merah bagian tinggi. Sementara itu, sebuah keluarga yang terjejas banjir baru-baru ini merayu pembaikan rumah program bantuan rumah PBR yang didiami mereka yang kini retak disebabkan mendapan tanah akibat kerap dilanda banjir. Melancana kumpanun kulan. Habis iyo papunan ko habis mambolong kay malakay tiba yo konunan urati niyo bo saya kanon aku la tulungon kerjaan lah. Setakat pukul 5 petang semalam, semua pusat pemindahan sementara di Tenom ditutup berikutan air banjir semakin surut. Seramai 380 ketua isi rumah yang terjejas banjir di kawasan Putatan menerima sumbangan berupa makanan daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Bahagian Putatan. Ketua Armada Bersatu Putatan Muhammad Iskuzawan Israq Arsid berkata bantuan bertujuan meringankan serba sedikit beban penduduk terjejas teruk banjir pada Sabtu lalu. Semoga bantuan yang kita bagi dapatlah mempermudahkanlah isi rumah selepas ini dapat meringankan beban mereka. Beliau ditemui pemberita selepas mengagihkan bantuan penduduk terjejas banjir di Kampung Tebongon, Putatan. Penduduk kampung ditemui menghargai pemberian berkenaan. Ucapan ini harus diberi kepujian kerana bertindak cepat di mana suasana kami di kampung ini amat memerlukan bantuan. Terima kasih atas bantuan ini, kurang dapat meringankan sedikit beban kami lah. Lagi teruk. Sekarang dia ada reda lah, malas malam tu. Sementara itu, 280 penduduk terjejas banjir di Kampung Rampaian Laut Manggatal, Kota Kinabalu menerima sumbangan daripada Pejabat Parlimen Sepanggar disampaikan Adun Karambunai, Azhar Matusin. Syukur alhamdulillah sebab datang tengok kan sekurang-kurang dia macam apa wakil rakyat datang ambil berat tentang rakyat kan syukur alhamdulillah lah senang hati lah. Syukur alhamdulillah kerana WB kita ada prihatin kepada penduduk kampung Rumpayan. Mudah-mudahan tahun dia melawat semualah kampung ni. Kami semualah penduduk-penduduk kampung ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada WB kita. Kena sudi membantu serba sedikitlah. Syukur. Alhamdulillah. Ketika ditemui RTM, Azhar memberitahu bagi mengatasi masalah banjir di kawasan ini, kerja-kerja pembesaran Sungai Rampaian Manggatal sedang giat dijalankan selain mengenal pasti tapak pemindahan baharu melibatkan 112 buah rumah penduduk. Kumulatif kes COVID-19 di Sabah meningkat kepada 372 dengan pertambahan satu kes baharu dilaporkan di Kota Belud semalam. Menurut kenyataan Kementerian Kesihatan Malaysia, kes berkenaan dikesan menerusi saringan prarujukan dari Hospital Kota Belud ke Hospital Likas melalui rapid test kit RT-KAG dan tidak bergejala.
Berdasarkan infografik Kementerian Kesehatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, jumlah pesakit sembuh meningkat kepada 353 orang, sementara jumlah pesakit yang masih mendapat rawatan kekal 12 orang. 8 daerah masih mencatatkan kes aktif, iaitu 3 kes di Tuaran, 2 kes masing-masing di Tawau dan Kota Kinabalu, serta masing-masing 1 kes di Sandakan, Penampang, Kota Belud, Papar dan Nabawan. Angka korban akibat COVID-19 di Sabah kekal 7 kes. Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan menutup sementara keseluruhan pasar umum Sandakan susulan seorang pemborong di pasar tersebut disahkan positif COVID-19 hasil ujian calitan yang dibuat Ahad lalu. Penutupan juga dibuat bagi membolehkan kerja-kerja sanitasi dilakukan di pasar tersebut. Pegawai Kesihatan Persekitaran Pejabat Kesihatan Kawasan Sandakan Sundusi Nganro berkata, notis penutupan bagi tempoh 7 hari bermula semalam akan berakhir pada 7 Julai ini. Bagaimanapun sekiranya kerja-kerja sanitasi selesai dalam tempoh 3 hari, pasar tersebut akan dibenarkan beroperasi semula. Penutupan melibatkan aras bawah pasar bagi penjualan ikan dan sayur-sayuran serta tingkat 1 hingga tingkat 3 melibatkan kawasan gerai makanan dan penjualan pakaian serta aksesori kecantikan. Penutupan ini adalah bertujuan untuk melakukan disinfecting keseluruhan pasar ini untuk mengelakkan risiko berlakunya penularan wabak COVID-19. Beliau ditemui media selepas mengetuai operasi menutup pasar umum Sandakan. Sementara itu, pegawai kesihatan kawasan Sandakan Dr. Johari Awang Besar ketika dihubungi RTM menasihatkan masyarakat di Sandakan sentiasa patuh prosedur operasi standar SOP sepanjang penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP yang akan berakhir 31 Ogos depan. Seorang bekas pengawal keselamatan Universiti Malaysia Sabah UMS dijatuhkan hukuman penjara 13 tahun dan 6 sebatan oleh Mahkamah Session Kota Kinabalu semalam kerana cuba merogol seorang pelajar perempuan di institusi itu pada 2018. Hakim LC Primus menjatuhkan hukuman itu terhadap Arshad Masdin setelah mahkamah mendapati dia bersalah dengan keraguan yang munasabah untuk melakukan kesalahan itu terhadap mangsa yang berusia 18 tahun ketika itu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 376-2-A Kanun Keseksaan dan Seksyen 511 Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 30 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Berdasarkan fakta kes, pada pukul 12.30 tengah malam, 15 Julai 2018, Arshad cuba memperkosa pelajar terbabit di salah sebuah kolej kediaman di UMS. Tertuduh diwakili Peguam Syalan Jufri, Lokman Syazwan Zabidi dan Muhammad Hafiz sementara pendakwaan dijalankan Timbalan Pendakwa Raya Rustam Sanib dan Mas Izati Lokman. Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah bersama pekerja ladang masih berusaha menghalau kira-kira 30 ekor gajah yang menceroboh kawasan ladang kelapa sawit dan penempatan peneroka di Anjung Teduh Felda Sahabat ke hutan simpan Tabin Lah Datu. Pegawai JHL Lah Datu Sylvester Simon yang dihubungi pemberita RTM berkata, kumpulan gajah ini dikenali sebagai grup pelita dan dikesan berikutan seekor dari kawanan gajah itu dipasang kola satelit. Operasi menghalau gajah keluar dari kawasan peneroka berkenaan dilakukan 8 kaki tangan JHL dengan kerjasama peneroka menggunakan alat-alat bunyian. Penjawat Awam Negeri Sabah diminta melipat gandakan usaha agar mampu mencapai 397 petunjuk prestasi utama KPI yang ditetapkan tahun ini. Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Safar Untung berkata, hanya 6 bulan lagi masa untuk mencapai KPI berkenaan dan usaha itu adalah sukar disebabkan penularan COVID-19 di negara ini. Menurut Datuk Safar, 397 KPI yang ditetapkan itu adalah mengikut 5 fokus utama berdasarkan bajet kerjaan negeri Sabah. Antara 5 fokus utama itu ialah meningkatkan kecekapan dan sistem penyampaian kerajaan negeri, menangani ketidakseimbangan sosioekonomi dan meningkatkan taraf hidup rakyat melalui pendekatan inklusif dan mempercepatkan pembangunan sektor-sektor produktif termasuk menarik pelaburan bagi memacu pertumbuhan ekonomi dan menjana pendapatan negeri. Datuk Safar berkata demikian ketika berucap pada majlis penyerahan buku KPI edisi 2020 Sabah dalam versi digital di Kota Kinabalu.
turut dilancarkan KPI dashboard yang digunapakai oleh semua kementerian dan jabatan untuk merekod pencapaian KPI. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah berhasrat mengambil alih sepenuhnya penubuhan pasukan bomba sukarela PBS di seluruh negeri. Penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamatan JBPM Sabah, Misran Bisara berkata, proses berkenaan sebelum ini dalam peringkat akhir, namun cadangan itu disusun semula agar tidak bercanggah dengan Akta Pertubuhan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS. Menurut Misran, langkah berkenaan juga bagi menyusun semula struktur penubuhan PBS, mendaftar keahlian anggota sukarela dan penawaran insurans berkelompok serta khairat kematian selain mempunyai elaun kehadiran seperti Jabatan Sukarelawan Malaysia, RELA dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Penyerahan Peralatan Pasukan Bomba Sukarela, PBS dan penyerahan cek insurans khairat kematian kepada waris PBS oleh Arham Musa Manaf di Balai Bomba dan Penyelamat Malaysia, Tawau. Anak oleh Arham, Murlianisyah, bersyukur dengan pemberian tersebut selepas ayahnya meninggal dunia tahun lalu. Terima kasihlah sebab bagi bantuan sama arwah ayah saya dapat meringankan beban kami lah sekeluarga. Duit yang kami dapat tu kami buat dia punya kuburan, dia punya untuk kendurinya. Kami buat apa yang patutlah. Naikkan dia haji lah. Terdapat 46 PBS berdaftar dengan ROS di negeri ini. Lebih 1,300 ahli parti warisan Sabah Warisan termasuk 12 ketua cawangan dari Parlimen Libaran membabitkan 11 cawangan dari Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Sibuga dan satu cawangan dari Dun Gumgum mengumumkan keluar parti semalam. Pengumuman keluar parti itu dipimpin oleh Ketua Cawangan Seri Hujung Batu 10, Sibuga Besar Nur Nikman Tamal. Bercakap dalam satu sidang media, Nur Nikman berkata, tindakan keluar parti secara beramai-ramai itu selepas semua ahli hilang kepercayaan terhadap kepimpinan tertinggi parti tersebut. Ia juga berikutan cawangan yang ditubuhkan gagal didaftarkan dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS walaupun telah mengajukan borang pendaftaran sebelum pilihan raya umum ke-14 lalu. Jelasnya, pengumuman keluar parti 12 cawangan itu tiada kaitan dengan mana-mana pemimpin atasan parti dan dibuat atas keputusan sendiri sekaligus memilih untuk menjadi ahli bebas. Baik, sekian berita pagi Sabah. Budayakan norma baru, jaga diri, patuhi arahan pihak berkuasa. Saya Mazrona Kalinggalan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. We'll be right back.
Salam sejahtera dan salam hormat. Berita pagi Sarawak edisi Rabu 1 Julai bersama saya Debbie Amanda Padan. Kerajaan negeri akan meneruskan pembinaan 3 jambatan di Sarawak yang telah dibatalkan oleh Kerajaan Persekutuan terdahulu. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, jambatan tersebut ialah Jambatan Rabungan, Jambatan Batang Lupar dan Jambatan Batang Ikan. Datuk Patinggi Abang Johari memaklumkan kos pembinaan projek tersebut dibiayai oleh kerajaan negeri bagi mempercepatkan pembangunan jalan pesisir yang menjadi penghubung kawasan luar bandar ke bandar. Kalau dikaji semula mungkin akan lambat. Apa yang telah kita komit, kita komit daripada kerajaan negeri. Ada minta balik. Tak payah. Kita proceed. Kita proceed on the state. Beliau berkata demikian pada Majlis Pecah Tanah Projek Jalan Sungai Maung ke Segedup di Kampung Segedup, Batu Kawah Kuching semalam. Datuk Patinggi Abang Johari turut memberitahu projek Jalan Sungai Maung ke Segedup dengan kos RM29 juta akan melibatkan pembinaan jalan baru mengikut piawaian Jabatan Kerja Raya. Tambah beliau, laluan tersebut bermula di Jalan Datuk Temenggong Tan Meng Chong sepanjang 3.6 km dan melibatkan dua jambatan konkrit melintasi Sungai Maung dan Sungai Pedada. Kampung Sungai Maung akan dihubungkan dengan Jalan Baharu melalui satu jalan kecil sepanjang 69 meter. Pembinaan lapangan terbang Bukit Mabong di Kapit dan Bebuling di Sepawoh dalam bahagian betong dijangka dapat direalisasikan pada suku ketiga tahun 2023. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing berkata kedua-dua projek tersebut akan mengambil masa 36 bulan untuk disiapkan. Dalam kenyataan medianya, beliau memaklumkan projek lapangan terbang Bukit Mabong dengan anggaran kos pembinaan berjumlah RM173.5 juta bakal mempunyai landasan berukuran 790 meter yang boleh memuatkan pesawat penumpang Twin Otter dan pesawat Cessna 208. Kawasan itu dikenal pasti sebagai laluan perkhidmatan udara luar bandar yang baru di bawah Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM kerana jaraknya yang terpencil, mempunyai kependudukan yang rendah dengan populasi sekitar 50,000 orang selain mempunyai isu-isu ketersampaian yang signifikan. Manakala projek lapangan terbang Bebuling dianggar menelan kos RM91.4 juta. Lokasi tersebut dipilih berdasarkan input dari pelbagai pemegang taruh bagi meningkatkan jaringan hubungan udara dengan pusat agropolitan utama di Sarawak yang terletak di kawasan Bukit Sadok. Ini sekaligus bakal membantu penghantaran hasil pertanian untuk diekspor dari kawasan itu. Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya menggesa semua penggiat industri pelancongan bekerjasama menyesuaikan diri dengan kebiasaan baharu. Menterinya Dato' Sri Nancy Sukri berkata, ini bagi merangsang semula industri pelancongan di negara ini yang terjejas ekoran penularan COVID-19. Jelas beliau, pandemik global COVID-19 telah membawa impak yang besar terhadap segala aspek, terutamanya keselamatan, kesihatan dan kebersihan. Keadaan ini turut mempengaruhi industri pelancongan walaupun Malaysia berjaya melandaikan lengkok jangkitan COVID-19. Dato' Sri Nancy berkata, trend tersebut perlu diatasi sesuai dengan norma baru bagi menjana kembali sumber ekonomi daripada industri pelancongan negara. Beliau berkata demikian dalam satu seminar secara dalam talian Malaysia's Tourism Embrace Travelling in the New Norm yang mengumpul para penggiat industri daripada lebih 100 buah negara antaranya Malaysia, United Kingdom, Singapura, Thailand dan Indonesia. Kepelbagaian jenis bantuan yang diberikan kerajaan negeri kepada rakyat adalah bukti kerajaan PK terhadap keperluan rakyat. Bantuan yang diberikan memberi manfaat secara menyeluruh meliputi masyarakat di peringkat akar umbi. Komitmen kerajaan negeri ini jelas dibuktikan antaranya ialah menerusi pemberian Endowment Fund Sarawak EFS sebanyak RM1,000 kepada setiap anak kelahiran Sarawak bermula tahun 2019. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Sarawak, Rosie Yunus berkata, bagi menjayakan usaha itu, kerajaan telah memperuntukkan RM40 juta pada tahun 2019 dan EFS tetap diteruskan pada tahun ini.
Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian EFS Bantuan Ibu Bersalin, Geran Tahunan Khas Kenyalang Golkar dan Bantuan Ihsan Kematian di Pusat Khidmat Adun Berkenu. Jelas beliau, bagi memudahkan proses permohonan dan pembayaran bantuan-bantuan tersebut, rakyat boleh menggunakan aplikasi AIS Sarawak Care. Projek Kecil Luar Bandar MRP, Program Penambahbaikan Rumah Rakyat Miskin Sarawak PPRMS 2019 di Dewan Undangan Kawasan Murum memberi manfaat kepada lebih 400 ketua isi rumah KIR dengan jumlah peruntukan RM1 juta. Adun Murum Kennedy Cupai Ugon ketika melakukan tinjauan di kawasan Sungai Asap menjelaskan projek-projek itu siap dilaksanakan melalui kaedah yang dipantau Pusat Khidmat Dun Murum bersama JKK Rumah Panjang. Projek tersebut dilaksanakan melalui dua fasa, iaitu fasa pertama melibatkan peruntukan RM500,000 dengan jumlah 10 projek untuk 256 KIR yang kebanyakannya melibatkan rumah-rumah panjang. Manakala fasa kedua melibatkan peruntukan RM500,000 dengan jumlah 10 projek yang memberi manfaat kepada 144 KIR. Ia melibatkan projek-projek membaik pulih rumah-rumah panjang. Contohnya, kita memasang jubin, kita juga mengganti atap ataupun atap rumah panjang yang sudah usang. Antara rumah panjang yang menerima manfaat daripada projek tersebut ialah Umas Sping, Long Bala Sungai Asap. Ia merupakan penempatan asal masyarakat Sping yang juga penduduk asal kawasan Koyan sebelum wujudnya penempatan semula bakun BRS Sungai Asap di kawasan tersebut. Umas Sping yang dahulu hanya dibina menggunakan struktur kayu, kini berubah wajah menjadi sebuah penempatan moden dan selesa bagi penduduk melalui projek bina semula rumah panjang melalui skim pinjaman rumah panjang yang disediakan kerajaan negeri. Dengan pertolongan YB dan perintah dan sikit-sikit dari company, kita seorang sini ada senang sikitlah, kira dapatlah rumah yang sempurna didiami dulu. Saya rasa macam gembira lah sebab dapat rumah tempat kita berteduh lah, tidak macam rumah dulu-dulu tu. Kira rasa okey lah, selesa. Lebih istimewa, selepas lawatan kerja, bekas Ketua Pengarah Unit Penyelarasan Pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Ahmad Zaki Ansor Muhammad Yusof ke Sungai Asap pada 2017, ketika itu telah diluluskan projek penambahbaikan jalan masuk sejauh 4.5 km. Dalam pada itu, Kennedy Cukpai turut memaklumkan penduduk Umas Sping Long Bala bakal disambungkan dengan grid elektrik melalui projek Last Mile Sarawak Energy Berhad dalam tempoh terdekat. Menara berkembar dengan reka bentuk moden setinggi 20 tingkat bakal mengubah landskap Bandaraya Kuching menjelang tahun depan. Ikuti laporan khas yang disediakan wartawan Firdaus Arasi Idris untuk laporan bangunan pintar pertama Sarawak Hikmah Exchange yang kini dalam fasa pertengahan pembinaan. Menelan kos kira-kira RM300 juta, projek di Jalan Haji Taha Kuching ini milik Yayasan Hartanah Bumiputra Sarawak dan dibangunkan oleh pemodalan Sato Berhad PSB dengan kerjasama Harakah Islamiah, Majlis Agama Islam Sarawak, Perita Holdings dan Faradel Development Sendirian Berhad. Menurut pengerusi eksekutif PSB, Tan Sri Dato' Amar Dr. Abdul Aziz Dato' Hussein, Hikmah Exchange merupakan bangunan komersial yang terbahagi pada dua komponen, iaitu bangunan pejabat dan pusat konvensyen. Rancangan kita ialah untuk menjalankan operasi event center kita melalui dalam bulan, mungkin bermula dalam bulan 7 lah tahun depan, di mana kita akan menyewakan, memulakan sewaan untuk event center tersebut untuk function, dan juga ada dua buah restoran yang juga akan mula beroperasi pada masa tersebut di dalam event center kita ini. Banquet, ia boleh muat lebih kurang 1,000 orang lah di dalam dewan tersebut. Ada juga space di luar dewan yang boleh muatkan lebih kurang 200 orang lagi kalau kehendaki lah. Dan juga kita ada di tingkat bawah daripada event center,
ataupun kepada dewan tersebut ada 7 bilik persidangan ataupun breakout room yang boleh digunakan untuk fungsi-fungsi yang lain. Bangunan ini juga dilengkapi dengan kemudahan 10 tingkat tempat letak kenderaan yang memuatkan sehingga 1,200 buah kenderaan dan akan menggunakan sistem keselamatan pengecaman muka bagi keluar masuk bangunan. Pada masa sama, ia dilengkapi dengan kemudahan fiber optik yang menyediakan prasarana internet terpantas selaras dengan keperluan teknologi terkini. Meninjau sendiri tapak pembinaan baru-baru ini, beliau optimis ia dapat disiapkan pada Julai tahun depan selepas penangguhan 3 bulan ekoran pandemik COVID-19. Sementara itu, bagi pengurus besar PSB, Hafiz Rachman Rahman, status bangunan pintar juga tidak lengkap jika ia tidak melibatkan penggunaan teknologi sistem bangunan berindustri. HAM mereka bentuk untuk projek Hikmah Exchange. Ia ada unsur-unsur modern, traditional modern seperti yang dapat dilihat dekat menara yang nombor 1 itu, sebatang cokma, dan juga pembangunan event center desainnya macam tepat sirih orang Madah lah. So jadi inilah, walaupun dia reka bentuk traditional modern, tapi the features untuk building ni adalah modern. This is why we call setakat ni bangunan adalah yang paling orang cakap apa, smart building first in Sarawak. Kerja ini menjimatkan kos, tenaga kerja serta memendekkan tempoh pembinaan sehingga 16%. Pada masa sama memiliki identiti sendiri dalam reka bentuk pembinaan. Bangunan Hikmah Exchange di Jalan Haji Taha yang bakal siap pada tahun 2021 ini akan menjadi teras permulaan kepada pembangunan daerah perniagaan sebagai bangunan termoden di Sarawak. Pada masa sama mengubah landscape bangunan sekitar nampak lebih moden. Sekian laporan Fidel Sarciris, RTM. Sekian berita pagi Sarawak, saya Debbie Amanda Padan. Salam hormat dan jumpa lagi.